Mumpus makan style sehat crunch. Okey crunch. Mesti okey untuk crunch. Okay, tips Katniss bagi mereka yang nak pergi beraya, sebab beraya adalah satu majlis makan. Yang pertama, kita pakai baju yang longgar. Jadi camouflage lah kita punya badan. Dan lagi satu, jangan lupa Katniss selalu pesan, kena accessorize. Kalau dah pakai kaftan, save dekat situ. Barulah fashion meletak. Woo! Apa khabar? Khabar baik. Ya, tadi saya perasan awak buat syuting untuk meletup tadi. Memang kita biasa shoot kat butik sebab fashion kan? Yalah. So, macam mana? Ramadan dengan kerja, busy tak? Okey. Asalkan saya sahur. Tapi yang saya risau apa tahu? Kalau kat traffic jam, saya dah buka, tak sempat, itu saya risau. Tapi tak apa sebab saya selalu bawa ni. Apa tu? Bagus. Yalah, kena adapt lah. Pandai, pandai. Very good. Speaking of which, teman saya buka masa. Okey, boleh. Tapi saya akan tukar baju. Alright, saya tunggu awak. Anis, stop. Biar saya yang pilih. Indra nak tunjukkan tips rahsia makan sihat. So, ikut sukatan macam ni. 1/3 bahagian karbohidrat. Nasi. Nasi ke, mi ke, karbohidrat. 1/3 protein, daging ataupun telur ataupun kacang macam tofu. Dan 1/3 lagi sayur-sayuran. So, kita yang suka makan macam-macam ni dah boleh relax lah. Makan boleh tapi ikut sukatan. Kalau agak-agak tak cukup juga, kan it's okay to crunch. Okay, dah azan. Crunch mempersembahkan style sehat Crunch. Okey Crunch. Mesti okey untuk Crunch.